smile. And I simply was there. I hear a friendly wave. And then I think about you. What a happy day. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. I'm a high, high, high as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I
S1. Kalau Melayu? Okey. Okey. Okey, sedang-sedang lah kan. Tujuan kami datang ke sini untuk tunjukkan cara untuk menarilah kepada korang ni. Boleh? Nani. Boleh. Menari tak? Ikut je kakak-kakak buat boleh? Boleh. Siapa buat? Jangan lupa like, share dan subscribe.